Sejarah modern negeri Perak bermula dengan kejatuhan zaman Kesultanan Melayu Melaka. Raja Muzaffar Shah, putera sulung Sultan Melaka yang terakhir, iaitu Sultan Mahmud Shah, telah melarikan diri setelah Portugis menawan Melaka pada tahun 1511. Baginda telah menubuhkan kerajaannya di tebing Sungai Perak pada tahun 1528. Perak terkenal dengan kekayaan buminya yang dipenuhi dengan biji timah dan menjadi lambang kemegahan negeri. James Wheeler Woodford Birch, lebih dikenali sebagai J.W.W. Birch, merupakan resident British yang pertama di Perak. Beliau telah dilantik pada 4 November 1874 sebagai penasihat Sultan Perak. Birch tidak disukai oleh penduduk Melayu tempatan kerana tidak menghormati adat dan kebudayaan Melayu serta konflik dengan pemimpin Melayu tempatan. Kemuncak kepada penentangan orang Melayu, Birch telah dibunuh pada 2 November 1875 oleh Ketua Melayu Tempatan Datuk Maharaja Lela dan pembantunya Si Putung yang telah membunuhnya dengan menggunakan lembing di tepi sungai di Pasir Salak ketika Birch sedang mandi. Kini, setelah merdeka, Pasir Salak telah berubah wajah dengan pembangunan dari segi ekonomi, sosial dan pendidikan. 30 km daripada Teluk Intan dan 40 km dari Seri Iskandar, terletaknya sebuah IPTA yang menjulang namanya sebagai institusi pendidikan yang membantu komuniti setempat. College Community Pasir Salak terletak di Jalan Lebuh Paduka, Cangkat Lada, Kampung Gajah, Perak. Ianya ditubuhkan pada tahun 2003 dan merupakan salah sebuah college community yang berprestij di Malaysia. College Community Pasir Salak telah diterajui oleh pemimpin yang hebat sepanjang penubuhannya hingga kini. Moto College Community adalah visi College Community adalah untuk menjadi pusat kecemerlangan pendidikan dalam bidang teknologi, perniagaan dan industri perkhidmatan serta berazam melahirkan graduan yang berketerampilan, berakhlak mulia dan bertanggungjawab selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Misi College Community adalah untuk mewujudkan peluang, membangunkan potensi dan mencapai kecemerlangan untuk pelajar lepasan menengah dan komuniti setempat melalui pendidikan dan latihan. Objektif penubuhan College Community adalah menganjurkan dan mewujudkan laluan alternatif kepada pelajar lepasan menengah, menganjur dan menyediakan pembelajaran sepanjang hayat dalam pembangunan komuniti berpengetahuan atau K-Community, menyediakan latihan untuk meningkatkan kemahiran, upskilling dan melatih semula, reskilling untuk keperluan tenaga kerja setempat, menyediakan rangkaian strategik, strategic networking untuk pengukuhan aktiviti sosio-ekonomi di kalangan pelanggan setempat dan pemegang taruh, menyediakan kemudahan dan perkhidmatan pilihan yang berpusatkan komuniti. College Community Pasir Salak menawarkan kursus penuh masa
dan kursus pendek kepada masyarakat. Kursus penuh masa yang dijalankan di sini adalah berbentuk modular dan lebih kepada hands-on, di mana 75% adalah amali dan 25% dalam bentuk teori. Kursus-kursus yang ditawarkan ialah kursus sijil teknologi maklumat, kursus sijil pelancongan dan pengembaraan, kursus sijil otomotif, dan kursus sijil pemprosesan dan kawalan mutu makanan. Kursus sijil teknologi maklumat merangkumi modul asas dalam bidang ICT seperti komunikasi data, sistem rangkaian, sistem pengoperasian, bahasa pengatur caraan, pengkalan data internet, multimedia dan pembangunan laman web. Kursus ini juga mengandungi modul seperti pemasangan komputer dan sistem digital. Kursus sijil pelancongan dan pengembaraan mendedahkan para pelajar kepada pembinaan asas pengetahuan pelancongan, pengendalian agensi, kejurulatihan rekreasi, teknologi dan juga keterampilan komunikasi. Kursus sijil otomotif pula mendedahkan kepada para pelajar tentang pengetahuan serta kemahiran asas dalam penjagaan kenderaan, merombak rawat enjin, komunikasi grafik, CADD, sistem elektrik kenderaan, kerja kimpalan, pembaikan kenderaan, pengurusan pusat servis, peralatan elektrik dan elektronik otomotif, serta pelbagai sistem dalam kenderaan. Kursus sijil pemprosesan dan kawalan mutu makanan memfokuskan kepada bidang pemprosesan dan pemukusan semua kategori makanan, khususnya yang bersumberkan bahan mentah tempatan. Pelajar juga didedahkan kepada aspek pengawalan mutu makanan semasa dan selepas pemprosesan, aspek kandungan makanan dan pemakanan, menguji dan menganalisis makanan, perundangan yang berkaitan dengan makanan, serta pengurusan dan pemasaran hasil makanan. Kursus pendek merupakan nadi utama dalam penubuhan College Community bagi menyediakan pembelajaran sepanjang hayat yang relevan dengan keperluan masyarakat di semua peringkat usia. Bilangan kursus pendek pada tahun 2009 ialah sebanyak 172 kursus. Ini menunjukkan peningkatan kursus berbanding tahun 2008 berjumlah 89 kursus. Hasil daripada kursus-kursus pendek ini telah dapat memajukan diri peserta dalam bidang perniagaan yang diceburi. Dari segi akademik pelajar, College Community Pasir Salak telah menghasilkan graduan seramai 1,871 orang pelajar dari tahun 2003 hingga 2008. Aktiviti Hari Terbuka College Community Pasir Salak merupakan satu kejayaan kepada warga College Community Pasir Salak untuk mempromosikan college ini khususnya pada komuniti setempat. College Community Pasir Salak turut membantu pembangunan ekonomi setempat khususnya di kawasan Cangkat Lada.